kita dah iron, siap. Dah iron. Ah, lipat cantik. Okay, nampak cantik sikit. Okay. Okay, sekarang ni kita nak jahit petak. Petak. Keliling sini atas dulu eh. Okay, okay, atas. Atas dulu. Sampai bawah eh. Cara yang sama ke jahit kat sebelah ni? Cara yang sama ya. Pak je pengeras kan? Okey, kita dah jahit pengeras ni semua. Dah siap. Sekarang okey, ni dua-dua ya. Dah. Dah jahit. Okey, untuk getah pula. Sekarang jahit getah pula. Dapat zip sebelah ya. Senang-senang nak jahit.
jahit ni getah ke jahit tak tarik sikit lah. Jahit kasar, kita nak jahit kasar ke tengah ni. Tukar mata jahitan eh? Nah, tukar mata jahitan. Satu jahit tu, tarik. Dah siap. Puan-puan ya, kita dah siapkan teknik menjahit pinggang, iaitu bahagian pinggang bahagian depan dan pinggang bahagian belakang. Pinggang bahagian belakang dia ada getah dan bahagian hadapan pinggang biasa. Seperti yang saya cakap tadi, puan-puan juga boleh buat bahagian sisi sebelah kiri, puan-puan boleh jahit zip. Dan sisi sebelah kanan, puan-puan boleh jahit kucik lurus. Nah, tak perlu nak buat fly zip. Tapi kalau siapa rasa nak buat fly zip pun, boleh juga ya. Itu sahaja puan-puan ya. Terima kasih banyak. Jaga diri. Okey, bye-bye. Jumpa lagi.